Perubahan dalam sistem pendidikan negara dan implikasinya terhadap mobiliti sosial pelajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Pada pagi ini saya akan berkongsi pandangan tentang satu topik yang amat relevan pada masa kini. Perubahan dalam sistem pendidikan negara dan bagaimana ia mempengaruhi mobiliti sosial para pelajar. Pada hari ini, saya akan mengupas secara terperinci tentang aspek-aspek utama dalam transformasi pendidikan yang sedang berlangsung serta melihat impak dan cabaran-cabaran yang dihadapi dalam usaha meningkatkan taraf hidup melalui pendidikan. Mari kita lihat kepada asas konsep dan latar belakang terlebih dahulu. Sebelum kita menyelami topik dengan lebih mendalam adalah penting untuk kita memahami beberapa konsep asas iaitu mobiliti sosial. Mobiliti sosial merujuk kepada keupayaan individu untuk berpindah dari satu lapisan atau kelas sosial ke lapisan yang lain biasanya melalui pencapaian pendidikan, peluang pekerjaan dan peningkatan taraf hidup. Dalam konteks pelajar, mobiliti sosial bermakna peluang untuk meningkatkan status ekonomi melalui pencapaian akademik dan penguasaan kemahiran yang relevan dan keperluan pasaran kerja. Yang kedua, perubahan dalam sistem pendidikan. Perubahan ini merangkumi pelbagai aspek daripada dasar, kurikulum, metodologi, pengajaran, penggunaan teknologi hinggalah ke pengurusan dan penyediaan infrastruktur pendidikan. Tujuan utama perubahan tersebut adalah untuk memastikan setiap pelajar ini mendapat peluang yang sama serta membekalkan tenaga membekalkan mereka dengan kemahiran abad ke-21 untuk menghadapi cabaran global. Yang ketiga pula, kita lihat kepada latar belakang pendidikan di Malaysia. Sistem pendidikan di Malaysia telah melalui beberapa fasa transformasi. Bermula daripada era penjajahan, melalui pembentukan dasar-dasar pendidikan nasional dan kini ke arah model pendidikan yang lebih inklusif dan berorientasikan masa depan. Dasar-dasar seperti pelan pembangunan pendidikan, PPM dan Penekanan terhadap pendidikan teknikal dan vokasional, TVET, adalah antara contoh inisiatif yang bertujuan untuk mengubah landscape pendidikan negara. Seterusnya, kita akan lihat kepada transformasi dan inisiatif utama dalam sistem pendidikan negara. Dalam dekad yang lalu, kerajaan telah memperkenalkan pelbagai inisiatif dan program yang menyasarkan penambahbaikan sistem pendidikan. Antara inisiatif utama yang telah memberi impak besar kepada mobiliti sosial pelajar adalah seperti berikut, iaitu yang pertama, Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia (PPPM) 2013 hingga 2025. PPPM merupakan satu pelan induk strategi yang diperkenalkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dengan tujuan menyeluruh untuk meningkatkan kualiti pendidikan. Di bawah plan ini, yang mempunyai objektif utama iaitu meningkatkan kecekapan guru dan kepimpinan sekolah melalui latihan berterusan. Yang kedua, memastikan aspek pendidikan yang ada tanpa mengira latar belakang sosioekonomi. Mengintegrasikan nilai muni, serta etika dalam kalangan pelajar dan yang terakhir menyediakan pembelajaran yang berorientasikan kemahiran abad ke-21 seperti pemikiran kritis, kreatif dan inovasi. Laporan awal PPPM mendapati bahawa pelajar dari kawasan pedalaman dan luar bandar menunjukkan peningkatan dalam pencapaian akademik menunjukkan bahawa usaha untuk mengurangkan jurang pendidikan antara kawasan bandar dan luar bandar mula menunjukkan hasil Inisiatif ini jelas menjumbang kepada peningkatan mobiliti sosial kerana ia membuka peluang kepada golongan yang selama ini kurang mendapat akses kepada pendidikan yang berkualiti. Yang kedua pula, kita lihat kepada pengkuhan pendidikan teknik dan vokasional. Salah satu cabaran untuk di, yang dihadapi oleh pelajar, terutamanya dari golongan B40, adalah kekanan dalam mendapatkan kemahiran praktikal yang boleh menjamin peluang pekerjaan. Kerajaan telah melancarkan beberapa inisiatif untuk meningkatkan kualiti TVET iaitu dengan pembaharuan kurikulum dan latihan guru dalam bidang teknikal. TVET ini menjadi laluan yang menarik bagi pelajar yang tidak berminat kepada pendidikan akademik seperti akademik tradisional. Sistem Latihan Dual Nasional SLDN Program ini menggabungkan latihan di institusi pendidikan dengan pengalaman industri sebenar. Kajian oleh Huzaini Ismail mendapati bahawa pengajar TVET yang dilatih dengan baik memainkan peranan penting dalam memastikan pelajar memperoleh kemahiran yang relevan. Implikasi terhadap mobiliti sosial dengan menjadikan laluan ini alternatif yang berfokus kepada penguasaan kemahiran teknikal pelajar dari latar belakang ekonomi rendah kini mempunyai peluang yang lebih besar untuk memasuki pasaran pekerjaan dengan pendapatan yang lebih baik sekaligus meningkatkan mobiliti sosial mereka yang ketiga transformasi pendidikan tinggi Transformasi dalam pendidikan tinggi juga merujuk kepada faktor yang penting yang menyumbang kepada mobiliti sosial. Antara ciri utama inisiatif dalam pendidikan tinggi termasuklah peningkatan akses dalam beasiswa iaitu program beasiswa seperti beasiswa MyBrain, beasiswa MARA dan bantuan PT-PTN telah menunjukkan bahawa pelajar dari keluarga kurang kemampuan dapat melanjutkan pengajian ke peringkat universiti. Yang kedua, autonomi dan penyelidikan pemberian lebih banyak autonomi kepada universiti membolehkan mereka menyesuaikan program pengajian mengikut keperluan industri dan global. Peluang pertukaran dan kerjasama antarabangsa pula, program ini merujuk kepada program pertukaran pelajar dan kerjasama dengan universiti luar negara, membuka pintu kepada pengalaman global, meningkatkan daya saing graduan di peringkat antarabangsa. Implikasinya, positif, pelajar yang berjaya memasuki sistem pendidikan tinggi dapat menikmati peluang pekerjaan yang lebih baik yang secara langsung meningkatkan mobiliti sosial mereka. Yang keempat, pendidikan inklusif. Pendidikan inklusif merupakan satu usaha memastikan tiada seorang pun tertinggal. Sistem pendidikan Malaysia kini semakin menekankan kepada pendidikan inklusif. Definisi non objektif dalam pendidikan inklusif ialah merangkumi penyediaan peluang pendidikan untuk murid keperluan khas serta murid dari komuniti terpinggir. Pelaksanaan di sekolah melihat itu dengan melalui program khas dan sokongan tambahan Murid-murid yang memerlukan perhatian lebih mendapat akses kepada pendidikan yang sama rata. Impaknya, pendidikan PCF ini tidak hanya meningkatkan kepada pencapaian akademik semata-mata, malah turut membentuk sikap empati, toleransi dan kesedaran sosial dalam kalangan pelajar. Hal ini membuka peluang bagi mereka untuk berkembang dalam masyarakat yang semakin pelbagai, sekaligus menyumbang kepada mobiliti sosial secara menyeluruh. Yang kelima, transformasi digital dalam pendidikan. Revolusi digital telah mengubah landscape pendidikan dengan ketara. Pembelajaran dalam talian dan hybrid. Pandemik COVID-19 mendorong penggunaan teknologi digital seperti platform PDPR, Google Classroom dan aplikasi lain dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Cabarannya dan peluang. Walaupun transformasi digital mempunyai peluang kepada pelajar untuk mengakses pendidikan tanpa batasan geografi, terdapat isu jurang digital dengan mana pelajar di kawasan luar bandar masih menghadapi masalah akses kepada internet dan peranti teknologi. Kesannya, penguasaan kemahiran digital adalah kunci dalam era 4.0. Oleh itu, pelajar yang dapat menyesuaikan diri dengan teknologi mempunyai kelebihan dalam pasaran kerja moden, sekaligus meningkatkan mobiliti sosial mereka. Seterusnya, yang keenam, implikasi pandemik covid-19 dalam pendidikan. Pandemik covid-19 telah menjadi titik tolak yang mengubah cara kita melihat dalam dunia pendidikan. Peralihan kepada pembelajaran maya, iaitu sekolah dan universiti terpaksa menyesuaikan diri dengan model pembelajaran dalam talian. Ini memberi cabaran baru dari segi kesediaan infrastruktur dan kemahiran digital untuk guru serta pelajar. Kajian kes dan dapatan pula mendapati bahawa kajian oleh beberapa institut telah mendapati bahawa meskipun terdapat cabaran, Penggunaan teknologi dalam pendidikan juga membuka peluang untuk meningkatkan kecekapan pembelajaran dan penyediaan fleksibel kepada pelajar dalam mengakses ilmu. Mobiliti sosial dalam konteks pembelajaran pula bagi pelajar yang mempunyai akses kepada sumber digital, pembelajaran yang menjadi jambatan untuk meneruskan pendidikan. Namun bagi mereka yang kurang berkemampuan, kekurangan akses kepada teknologi boleh mengukuhkan semula jurang sosial sedia ada khususnya kita akan lihat kepada impak perubahan ini terhadap mobiliti sosial pelajar. Setelah meneliti pelbagai inisiatif dan transformasi yang telah dijalankan, mari kita lihat secara khusus bagaimana perubahan-perubahan ini memberi impak kepada mobiliti sosial pelajar. Yang pertama, peningkatan akses kepada pendidikan yang berkualiti iaitu sokongan kewangan dan beasiswa. Melalui program bantuan seperti beasiswa, pinjaman pendidikan dan inisiatif kerajaan lain, pelajar daripada latar belakang ekonomi rendah kini mendapat peluang untuk meneruskan pengajian. Data yang diperoleh daripada laporan Kementerian Pendidikan menunjukkan penurunan kadar putus sekolah di kalangan murid di kawasan bawah bandar yang mana ia merupakan petunjuk kepada peningkatan akses kepada pendidikan berkualiti. Yang kedua, pendidikan awal yang lebih baik. Program prasekolah dan inisiatif pendidikan awal yang diperkenalkan oleh kerajaan turut memberi impak kepada persediaan akademik pelajar dengan asas yang kukuh, pelajar lebih bersedia untuk menghadapi cabaran di peringkat seterusnya. Yang kedua, peningkatan kualiti pengajaran dan pembelajaran. Pembangunan profesionalisme guru Latihan berterusan dan khusus pembangunan profesional bagi guru telah memastikan bahawa keadaan pengajaran kini lebih inovatif dan interaktif. Ini meningkatkan kualiti pengajaran di semua peringkat pendidikan dari sekolah rendah hingga ke peringkat universiti. Pendekatan pengajaran berasaskan teknologi. Integrasi teknologi dalam bilik darjah bukan sahaja meningkatkan daya tarikan pembelajaran malah menyediakan lagi pelajar dengan kemahiran digital yang perlu untuk bersaing di peringkat global. Ini adalah salah satu faktor yang menyumbang kepada mobiliti sosial dengan membekalkan pelajar dengan kelebihan kompetitif dalam pasaran kerja. Yang ketiga, perkembangan kemahiran abad ke-21. Kemahiran insaniah dan kepimpinan. Program pertukaran pelajar dan aktiviti co-curriculum turut memberi tumpuan kepada pembangunan kemahiran insaniah seperti komunikasi, kerjasama dan kepimpinan. Kemahiran ini adalah penting untuk menyesuaikan diri dalam dunia kerja yang semakin kompleks dan global. Seterusnya, peningkatan kreativiti dan inovasi inisiatif pendidikan yang menekankan kepada pembelajaran berasaskan projek dan pemikiran kritis telah membuka ruang kepada pelajar untuk meneroka idea-idea baru. Penguasaan kreativiti dan inovasi merupakan aset penting dalam merintis kerjaya yang berjaya sekaligus menggerakkan mobiliti sosial. Dan yang keempat, peningkatan mobiliti sosial melalui pendidikan tinggi iaitu kualiti pendidikan tinggi dengan mempelbagaikan inisiatif untuk meningkatkan kualiti pendidikan tinggi Kerajaan kini lebih bersedia untuk memasuki pasaran kerja yang kompetitif. Program-program kerjasama dengan industri dan penglibatan dalam penyelidikan membantu memupuk kemahiran praktikal yang sangat dihargai oleh majikan. Iaitu pengalaman global peluang untuk mengikuti program pertukaran dan mobiliti antarabangsa memberi pendedahan kepada pelajar tentang pelbagai budaya dan sistem pendidikan. Pengalaman ini bukan sahaja untuk meningkatkan perspektif mereka, malah menjadikan mereka lebih fleksibel dan adaptif. Satu kualiti yang penting dalam mobiliti sosial. Kita seterusnya kita lihat kepada cabaran isu-isu semasa. Walaupun banyak inisiatif telah dilaksanakan, terdapat beberapa cabaran yang masih perlu ditangani untuk memastikan perubahan dan sistem pendidikan benar-benar menyumbang kepada mobiliti sosial yang menyeluruh. Yang pertama, jurang digital dan akses teknologi. Walaupun transformasi digital telah dimulakan, masih terdapat jurang antara pelajar di kawasan bandar dan luar bandar. Ketiadaan infrastruktur yang cukup serta kekurangan akses kepada, peranti digital menyebabkan sesetengah pelajar tidak dapat menikmati manfaat penuh pembelajaran atas talian. Dan lebih cenderung ditempatkan di sekolah-sekolah di bandar manakala pelajar di kawasan pedalaman mungkin terpaksa menerima pengajaran daripada tenaga pelajar yang kurang berkemahiran. Yang ketiga, kekangan kewangan. Meskipun terdapat bantuan kewangan, Isu kekangan bajet masih memberi kesan kepada beberapa program pendidikan. Institusi pendidikan terutamanya di kawasan luar bandar masih bergelut dengan kekurangan sumber yang mencukupi untuk menyediakan kemudahan pembelajaran yang kondusif. Yang keempat, ketidaksamaan sosial dan budaya. Perbezaan latar belakang sosioekonomi dan budaya dalam kalangan pelajar masih wujud. Walaupun inisiatif inklusif telah diambil, masih terdapat stigma serta diskriminasi tidak langsung yang boleh menjejaskan motivasi serta pencapaian akademik pelajar dari kumpulan yang terpinggir. Yang kelima, tekanan akademik dan kesejahteraan emosi. Tekanan untuk mencapai kecemerlangan akademik ditambah lagi dengan peralihan kepada pembelajaran digital yang kurang interaksi sosial secara langsung turut menjejaskan kesejahteraan emosi dan mental pelajar ini. Ini boleh mengurangkan potensi mobiliti sosial melalui pencapaian akademik yang optimum. Mari kita lihat kepada analisis dapatan kajian dan laporan rasmi. Untuk memperkukuhkan pembincangan ini, saya ingin mengukakan beberapa dapatan daripada kajian dan laporan rasmi yang berkaitan. Laporan PPPM 2013 hingga 2025. Laporan ini menekankan objektif utama untuk meningkatkan kualiti pendidikan melalui latihan guru, peningkatan infrastruktur dan pemantapan nilai murni dalam kalangan pelajar. Dapatan laporan menunjukkan bahawa terdapat peningkatan ketara dalam pencapaian akademik di kawasan luar bandar. Selalunya membuka peluang mobiliti sosial yang lebih luas. Seterusnya kita lihat kepada kajian mengenai TVET oleh Khuzani Ismail. Kajian ini mendapati bahawa pengukuhan kemahiran pengajar dalam TVET secara langsung memberi impak positif terhadap pencapaian kemahiran teknik pelajar. Ini seterusnya memberi peluang kepada pekerjaan yang lebih baik bagi kerajaan menjadikan TVET sebagai salah satu laluan utama meningkatkan mobiliti sosial. Seterusnya, laporan pendidikan tinggi oleh Kementerian Pendidikan Tinggi Laporan ini menggariskan pelan pembangunan untuk meningkatkan akses dan kualiti pendidikan tinggi dengan penekanan kepada kerjasama industri dan inisiatif pertukaran antarabangsa. Peningkatan ini telah terbukti membuka lebih banyak laluan kepada pelajar untuk mencapai kemajuan kerjaya. Seterusnya, kajian mengenai pembelajaran digital dan mobiliti banyak. Berupa kajian yang dijalankan oleh sejak pandemik COVID-19 menunjukkan bahawa walaupun terdapat cabaran dalam akses teknologi, penggunaan platform digital telah memperluas ruang pembelajaran. Hal ini membolehkan pelajar yang mempunyai akses kepada teknologi meningkatkan kemahiran digital mereka yang merupakan kelebihan utama dalam era industri 4.0. Seterusnya kita lihat kepada cadangan untuk masa hadapan untuk mencapai sistem pendidikan yang benar-benar inklusif dan mampu meningkatkan mobiliti sosial secara menyeluruh, beberapa cadangan berikut perlu dipertimbangkan. Yang pertama, memperkukuhkan infrastruktur digital di kawasan luar bandar. Pelaburan dalam infrastruktur telekomunikasi dan penyediaan peranti digital kepada pelajar yang kurang mampu adalah penting untuk merapatkan jurang digital. Yang kedua, latihan dan pembangunan guru secara berterusan. Program latihan untuk meningkatkan kemahiran pedagogi serta kecekapan digital guru perlu dijalankan secara berkala dengan menekankan khas untuk kawasan kurang mendapat sokongan. Yang ketiga, peningkatan fokus kepada pendidikan inklusif iaitu memperluaskan program pendidikan inklusif untuk memastikan semua pelajar tanpa mengira latar belakang atau kopaya mendapat peluang yang sama rata untuk perkembangan. Yang keempat, Kerjasama strategi antara institusi pendidikan dan industri iaitu dengan meningkatkan perkongsian antara institusi pengajian tinggi, TV dan pihak industri dalam memastikan bahawa kurikulum serta latihan sentiasa relevan dengan keperluan pasaran kerja semasa. Yang kelima, pengukuhan dasar bantuan pendidikan. Penstrukturan semula dasar bantuan pendidikan supaya lebih tertumpu kepada golongan yang benar-benar memerlukan serta pemantauan yang berturusan ke atas keberkesanan batuan tersebut Yang keenam, kosian sokongan sosial untuk pelajar iaitu mengintegrasikan program sokongan mental dan kursi dalam sistem pendidikan adalah penting untuk memastikan kesejahteraan emosi pelajar yang merupakan faktor utama dalam pencapaian akademik dan mobiliti sosial Mari kita lihat kepada kesimpulan yang menyeluruh. Sebagai penutup, adalah jelas bahawa perubahan dalam sistem pendidikan negara telah memberi impak yang besar kepada mobiliti sosial pelajar melalui inisiatif kepada PPPM, pengukuhan TVET, transformasi pendidikan tinggi, pendidikan inklusif dan digitalisasi. Pelajar dari pelbagai latar belakang kini mempunyai peluang untuk yang lebih jelas untuk meningkatkan taraf hidup mereka Walau bagaimanapun cabaran-cabaran ini mempunyai jurang digital, ketidaksamarataan kualiti pengajaran dan tekanan emosi perlu diatasi dengan kerjasama antara pihak kerajaan, institusi pendidikan, pihak industri dan masyarakat. Pendidikan adalah jambatan utama menuju masa depan yang lebih cerah. Dengan usaha bersama dan sokongan berterusan, kita mampu memastikan bahawa setiap anak bangsa tanpa mengira latar belakang akan diberi peluang untuk mencapai potensi sepenuhnya. Mobiliti sosial bukanlah satu matlamat semata-mata dalam aspek ekonomi tetapi juga mengenai membentuk masyarakat yang inklusif, adil dan berdaya saing. Saya harap pembentangan ini dapat memberi buka ruang untuk berbincang secara lanjut dan menimbulkan inspirasi kepada semua pihak dalam usaha memajukan sistem pendidikan negara demi kebaikan generasi akan datang. Sekian itu sahaja. Terima kasih.